Terima kasih Tuan. Kereta saya dah parking, tak ada lagi. Okay. Terima kasih Menteri memberi peluang kepada Bakri. Perkara yang saya ingin bangkitkan di Dewan Yang Mulia ini ialah tentang lasar polisi kementerian. Di bawah kategori pelanggan yang disenaraikan oleh kementerian, pelanggan-pelanggan disenaraikan mengikut keutamaan. Dalam kategori tersebut, orang ramai dinyatakan pada kategori akhir dan pada tahap yang sama dengan badan-badan swasta. Persoalan yang berbangkit adalah bagaimana kementerian dapat memastikan alam sekitar, dapat memastikan orang awam sentiasa menikmati alam sekitar yang bersih, selamat, sehat, produktif dan tidak dicemari dalam keadaan terdapat badan atau syarikat swasta yang mengganggu persekitaran mereka untuk menggaut keuntungan. Siapakah yang menjadi keutamaan, orang awam atau syarikat? Saya bertanya begitu kerana isu ini timbul dalam kes ancaman toksik daripada operasi fasiliti memproses emas, emas kepunyai Daud Australia Gold Mining di Bukit Koman Laut Pahang, di mana operasi Laut Australia Gold Mining masih berterusan dan pihak kerajaan enggan mengakui atau menangani masalah yang timbul dan aluan-aluan penduduk yang dibangkitkan. Sekian, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Menteri memberi peluang kepada Bakri. Terima kasih. Jawab. Jawab. Bakri ini kena baca peraturan. Tapi bagaimanapun saya perlu jawab apa yang disebut oleh yang berhormat kerana itulah satu tuduhan yang berat. Kami Barisan Nasional, kita memang sentiasa mengutamakan rakyat. Perdana Menteri telah mengatakan rakyat didahulukan. Inilah prinsip yang kita pegang. Dan demikian kita telah memerangka berbagai peraturan undang-undang untuk menentukan kepentingan rakyat sentiasa dijaga, termasuk masalah-masalah alam sekitar. Mengenai masalah di gold mine di Raub, saya sedih kerana Yang Berhormat telah pun mengemukakan perkara ini kepada Parlimen. Kita pun telah jawab. Bukan hanya kita menjawab, kerajaan telah pun menyerahkan perkara ini kepada Biro Pengaduan Awam. Dan Timbalan Menteri, dia tidak ada di sini, yang bertanggungjawab kepada Biro Pengaduan Awam pergi ke Kuantan menjemput semua pihak termasuk pihak yang mengadu perkara ini untuk berjumpa dengan beliau dan memberitahu apa masalah dia. Di mana EIA tidak lengkap ataupun cara-cara syarikat itu beroperasi tidak tepat dan sebagainya, di mana ia dapat mengakibatkan masalah kesihatan kepada rakyat. Yang pertama, yang pengadu itu tidak hadir. Mengapa tidak hadir? Mengapa takut berjumpa dengan menteri? Timbalan Menteri yang bertanggungjawab kepada Biro Pengaduan Awam, dia tidak tahu masalah dia. Dia jadi pengadil, tapi para pengadu ini dia tidak hadir. Mengapa tidak hadir? Kerana mereka tahu bahawa apa yang dituduh adalah palsu, tidak benar. Yang kedua, tuduhan bahawa ada mereka mengadu sakit ke hospital. Jabatan Kesihatan pun telah memberi taklimat kepada kami bahawa tidak ada sesuatu pun telah melapor kepada mereka bahawa ada rakyat sakit kerana akibat masalah di Bukit Gold Mine di Bukit Koman ini. Mohon, jadi saya berharap mohon penjelasan. Jadi tunggu sekejap. Jadi kita berharap Ya Ahmad, ini tadi saya bagi notis dengan Ahmad. Pihak di sebelah cakap, sekarang haruslah menteri dah habis dah. Dia bagi peluang sama Bakri aja. Sudah kita walaupun soalan pertama dalam jawatan kuasa boleh tanya. Boleh jawatan kuasa boleh. Jadi kita berharap pihak sebelah faham bahawa Kerajaan Barisan Nasional tidak hanya memihak kepada pihak swasta. Bagi kita, kebajikan rakyat adalah penting sekali. Tapi kalau Yang Berhormat datang sini tuduh, kita beri ruang untuk mereka mengadu supaya ia dapat diadili oleh pihak tengah. Dan yang mengadu itu tidak hadir, siapa yang salah? Terima kasih, Yang Berhormat.